Itu me video dekak video tunak tino metana itu mau puluan video tunu me balan ne kontra balan ne meka debit ini me shooting ne me itu yalo ne me aksha commercial dekak karon itu me social itu me agi commercial dekak video tama apa de me dekak karna labene. Jadi yang ini channel ini seperti itu, walaupun puluhan memandang video, balan, evagemnya, kita kerana pas channel ini subscribe kalau tiaganya, ya pasti tiada bell iconnya klik kerana like kerana comment kerana share kerana tamu dia kerana pa, evagem, demo mereka tuh ini video pasin itu walaupun kita, kan juga mama gani, enak, ekat kira nggak mampu sih nanam, paris sama tiennya, mama lagi ada lagi hari ini. बलखा के मेरी जाना गुमसुम सा है खुपचुप सा है मदहोश है खामोश है हाँ ये समा कुछ और है हाँ हाँ चांद छुपा बादल में शर्मा के मेरी जाना सीने से लग जा तू बल खा के मेरी जाना